Salam sejahtera Malaysia Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share Malaysia kita punya Cintai Malaysia ku, kita jaga kita Salam sejahtera Malaysia Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini Nampaknya orang-orang besar di Malaysia sekarang ini Pasti ramai yang tak boleh tidur Yang peliknya Yang selalu sekarang kena tangkap Adalah mereka yang makin ber, berstatus jerung Kali ini bukan saja status jerung Ini dah ada status naga ni Status naga Mungkin juga dah jadi status apa? Srek <laughs> Pengarah syarikat ditahan bantu Datuk Sri Pengarah syarikat bantu Datuk Sri ubah wang haram. Nah, seorang pengarah syarikat dan seorang Datuk Sri. Aduh, ya, apa lagi yang tak puas hati? Berapa kaya dah baru boleh jadi puas hati? Sanggup pula berstongkol, ha, bersekongkol dalam membuat ke apa ini perbuatan yang dahsyat jijik, bikin geli ini. Ha. Suruhanjaya Penjagaan Rasuah Malaysia ASPRM mengesahkan telah menahan seorang pengarah syarikat kerana disyaki terbabit dalam kegiatan pengubahan wang haram membabitkan penipuan pelaburan. Difahamkan lelaki itu melakukan kegiatan berkenaan setelah mendapat ganjaran mewah daripada seorang lelaki bergelar Datuk Seri sejak tahun 2016 sehingga tahun 2017. Suspek itu yang berusia 45 tahun dipercayai menerima ganjaran mencecah lebih rm ringgit sebagai bayaran membawa wang dari luar negara hasil penipuan pelaburan itu. Sumber SPRM berkata, kegiatan itu dikatakan dilakukan menerusi beberapa agensi pengurup wang. Katanya wang yang dibawa menerusi pengurup wang berkenaan kemudiannya disuntik ke dalam akaun sebuah syarikat milik individu berprofil tinggi, berpangkat Datuk Seri itu, katanya. Persoalan paling besar siapa Datuk Seri itu? yang berprofil tinggi itu siapa itu Datuk Sri itu Dan nah, sementara itu pengarah kanan siasatan SPRM Datuk Sri Hishamuddin Hashim mengesahkan penahanan suspek itu pada jam 4.45 petang semalam ketika dia hadir ke ibu pejabat SPRM katanya kes itu disiasat mengikut seksyen 16 kurungan A kurungan A akta SPRM 2009. Dalam perkembangan itu, suspek kini direman selama 5 hari bermula pada hari ini sehingga 13 Februari ini selepas Majistret Irza Zulaika Rohanudin membenarkan permohonan reman yang dikemukakan SPRM di Mahkamah Majistret Putrajaya pagi tadi. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Tahniah diucapkan kepada SPRM Yang berjaya Berjaya menangkap lebih banyak Jerung-jerung Naga-naga Dan banyak lagi lah buaya ekonomi Baguslah Setelah Datuk Sri Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri Negara Malaysia nampaknya saya dapat rasa Akan menjadi semakin Haa uh, takut untuk buat rasuah. Semakin tidak suka-suka buat rasuah. Dan ini bagus untuk perkembangan negara kita. Supaya semua bantuan, semua projek, semua wang yang sepatutnya dikembalikan kepada rakyat untuk penambahbaikan kepada kehidupan rakyat dapat sampai dengan efektif, dengan betul. Ini susah juga kalau ada case-case rasuah. Project 100 juta contoh. Yang nanti dibuat kerja 20 juta. Entah 80 juta hilang kemana. Jadi kalau tanpa rasuah, tanpa ketirisan, penyelewengan. Betul-betul spesifikasi yang di, di, di mau dibuat itu betul-betul boleh dapat dibuat. Dengan bagus. Itu yang terbaik. Kita jumpa lagi selamat malam. Bye bye. Salam sejahtera Malaysia denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Ternyata Pesuruhjaya PAS Perak memfitnah Anwar Ibrahim. Haha. -ha. Akhirnya kantoi setelah Anwar Ibrahim saman, nah mau tidak mau kena mengaku lah. Kena mengaku sama ada dia mau mempertahankan diri di mahkamah atau tidak kalau cukup duit kena saman tak apa. Tapi kalau tak ada duit kena saman alugai-lugai, ah, akhirnya terpaksa juga mengaku, membuat permohonan maaf secara terbuka pula tu. Ah, Jadi satu lagi satu lagi drama terbaru kepimpinan orang-orang uh, besar di dalam PAS kantoi memfitnah. Ah, Pesuruhjaya PAS Perak. Pesuruhjaya PAS Perak akhirnya mohon maaf kepada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. <Susukainya> Pesuruhjaya PAS Perak iaitu Razman Zakaria telah pun membuat permohonan maaf kepada Perdana Menteri iaitu Datuk Seri Anwar Ibrahim di Mahkamah Tinggi Taiping di Perak berhubung kes saman fitnanya pada Kamis. Ah, dah kalah. Belum lagi masuk uh, masuk masuk berlawan di mahkamah dah pun mengaku kalah. Akhirnya beliau mengakui perkara itu di Mahkamah Tinggi Taiping di Perak. Saman berkenaan ialah berhubung dengan ucapan. Ketika beliau berucap, beliau mengaitkan pengerusi Pakatan Harapan itu iaitu Datuk Sri Anwar Ibrahim dengan budaya songsang lesbian, gay, bisexual dan transgender atau LGBT. Ah, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, Razman membacakan kenyataan permohonan maaf secara terbuka itu di hadapan pesuruhjaya kehakiman Nur Ruwena Madnudin. Menurutnya ucapan yang dibuat pada 6 November tahun lepas itu telah menyinggung perasaan dan telah memfitnah ahli parlimen Tambun itu. Katanya di dalam kenyataan tersebut pengakuan maafnya di mahkamah itu beliau berkata saya ingin menzahirkan bahwa ucapan saya itu telah mencutuskan keburukan moral dan menjejaskan reputasi baik Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim sehingga mengundang rasa malu dan kesusahan yang teruk. Katanya lagi saya mengambil kesempatan ini untuk menarik balik semua fitnah. Dia mengaku semua fitnah. Semua fitnah dan tuduhan yang dilemparkan kepadanya katanya. Razman, yang juga ahli Dewan Dangan Negeri Gunung Semanggol mengaku kesal dan berjanji tidak akan mengulangi ungkapan berkenaan dalam apa jua bentuk atau cara di masa hadapan. Mendengar perkara itu, mahkamah kemudian merekodkan penyelesaian yang dicapai oleh kedua-dua pihak. Dalam prosiding tersebut, Anwar diwakili peguamnya yaitu Datu S.N. Nair. Jadin Pun Wai Ken dan Wong Kuo Chin manakala Razman diwakili oleh Peguam Datuk Naransing. Nair ketika dihubungi media mengesahkan perkara tersebut dan memaklumkan bahawa anak guamnya telah menerima permohonan maaf berkenaan. Pada 5 Disember yang lepas, Anwar selaku plaintif memfailkan saman dengan menamakan Razman selaku defendant tunggal. Berdasarkan penyataan tuntutan tersebut, Datuk Seri Anwar Ibrahim Perdana Menteri Malaysia berkata, pada 6 November tahun lalu, Defendant telah berucap mengenai perkara itu pada kempen pilihan raya umum ke-15 di Pasar Malam Tebuk Pancur. Beliau berkata ucapan berkenaan telah disiarkan secara langsung melalui klip video di akaun Facebook Defendant yang mendapat tuntunan melebihi 94,400 kali melebihi 5100 reaksi, 429 kali perkongsian, dan melebihi 2600 komen sehingga Januari lalu. Menurut Presiden PKR itu, siaran video langsung Facebook tersebut kemudiannya diterbitkan semula menerusi artikel bertarik 6 November 2022 dan Bahasa Malaysia dan Bahasa Inggeris di dalam sebuah portal berita. Ah, jadi nak kata apa? Kata padan muka lah kot <laughs> Itulah Jangan memfitnah ha, Status sebagai alim ulama' Lebay-lebay kah, kah, Tidak akan memberikan Lesen untuk memfitnah orang Jangan fitnah Berdosa Sudahlah berdosa ha, Kena saman lagi ha, Ajar orang jangan berdosa Tengok-tengok berdosa besar Yang aku ingat dulu Memfitnah itu lebih besar dosanya dari membunuh. Ah, jadi siapa yang dah berdosa besar? Bagus pergi bertobat cepat-cepatlah. Dan yang tadi suara rakyat bergema di channel ini. Tahniah kepada Nur Ibrahim. Bye-bye.